Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nik Rabiatul Adawiyah binti Nik Zaidin, pelajar semester 6 Ijazah Sajana Muda Pendidikan Awal Kanak-Kanak dari Pusat Pembelajaran OUM Kuala Lipis. Tujuan rakaman saya pada hari ini adalah untuk membincangkan tiga teori perkembangan bahasa iaitu teori nativism, teori interaksionism dan teori behaviorism. Ini adalah tiga teori perkembangan bahasa yang akan dibincangkan dalam video perbentangan saya. Yang pertama adalah teori nativism. Teori ini diperkenalkan oleh Noam Chomsky pada tahun 1960-an. Beliau menekankan kemampuan dalam diri anak sehingga faktor persekitaran dianggap kurang berpengaruh terhadap perkembangan anak serta menekankan kanak-kanak juga mempunyai bahasa semula jadi sejak lahir. Teori ini menyatakan bahawa kanak-kanak telah dilengkapi dengan alat khas semasa mereka lahir ke dunia. Pertama, teori nativism ini percaya bahawa proses penguasaan bahasa pertama tidak bermula dari kosong tetapi apa-apa yang perlu dilakukan oleh kanak-kanak hanyalah mengadaptasikan prinsip atau aturan rumus nahu semula jadi yang telah sedia ada dalam otak mereka dengan ciri-ciri dan sistem linguistik bahasa ibunda mereka. Kanak-kanak dapat menguasai pelbagai rumus nahu bahasa ibunda dengan mudah adalah disebabkan oleh kewujudan alat pemerolehan bahasa semula jadi dalam otak mereka. Kedua, konsep nahu universal iaitu semua manusia tanpa mengira bangsa sudah memiliki set bahasa dalam otak mereka sejak dilahirkan dan menegaskan bahawa banyak bahasa memiliki sifat universal. Contohnya, seorang bayi berbangsa Korea jika dipelihara keluarga angkatnya di Arab Saudi, maka bayi tersebut apabila dewasa akan berbahasa Arab dan tidak boleh atau tidak akan tahu berbahasa Korea. Hal ini berlaku kerana otak bayi tersebut sudah ada set bahasa sejagat atau universal yang memudahkannya mengadaptasikan bahasa-bahasa lain. Seterusnya, kita akan membincangkan teori interaksionism yang dibahagikan kepada tiga. Pertama, teori fungsional Halliday yang dipelopori oleh Halliday. Teori ini menekankan fungsi bahasa sebagai alat komunikasi. Kedua, teori kecerdasan pelbagai yang diasaskan oleh Howard Gardner. Teori ini menyatakan manusia mempunyai kecerdasan yang pelbagai. Gardner mendefinisikan kecerdasan sebagai tahap keupayaan atau set keupayaan yang membolehkan seseorang menyelesaikan masalah. Ketiga, model interaksi sosial yang diperkenalkan oleh Lev Vygotsky. Beliau menekankan peranan sosial dan budaya dalam perkembangan kanak-kanak. Menurut beliau, kebanyakan daripada kemahiran kognitif terhasil daripada interaksi sosial kanak-kanak dengan persekitaran sosial yang hampir Khalidi menyatakan perkembangan bahasa melibatkan proses kognitif dan interaksi bahasa dan bahasa dikatakan mempunyai tiga fungsi utama iaitu menyampaikan idea, menyampaikan maklumat serta berkomunikasi dan berinteraksi. Helide menjelaskan kanak-kanak mempelajari dan memahami bahasa berdasarkan keperluan dan tujuan penggunaan bahasa tersebut. Dalam erti kata lain, kanak-kanak mempelajari dan menggunakan bahasa apabila ia perlu melakukan berinteraksi mengenai sesuatu seperti meminta bantuan, bertanya atau beri penjelasan. Contohnya, awak nak main dengan saya yang merupakan tujuan interaksi. Howard Gardner menyatakan setiap individu mempunyai sekurang-kurangnya sembilan kebolehan mental yang berasingan atau bebas iaitu kecerdasan. Pertama, kecerdasan bahasa verbal linguistik adalah kebolehan menggunakan bahasa secara lisan atau menerusi tulisan. Kedua, kecerdasan logik matematik yang mendefinisikan orang yang mahir dalam memanipulasikan nombor dan pengiraan. Ketiga, kecerdasan visual ruang adalah kebolehan mencipta gambaran mental dan mengamati dunia visual. Keempat, kecerdasan kinestetik bermaksud kebolehan seseorang menggunakan keseluruhan anggota badan untuk menyelesaikan masalah dan komunikasi. Kelima, kecerdasan muzik merupakan kepakaran dalam prestasi, komposisi dan apresiasi terhadap pola-pola muzik. Keenam, kecerdasan interpersonal adalah kebolehan memahami perasaan, motivasi, tabiat serta hasrat orang lain. Ketujuh, kecerdasan interpersonal adalah kemampuan seseorang individu dapat mengenali diri sendiri secara mendalam serta mempunyai tanggapan kekuatan dan kelemahan diri sendiri. Kelapan, kecerdasan naturalist merupakan kebolehan untuk melihat hubungan dan pola antara tumbuhan dan haiwan. Dan yang kesembilan, Kecerdasan eksistensial adalah fahaman yang berpusat kepada kejadian dan kewujudan manusia, erti kehidupan, kematian dan juga realiti yang dihadapi oleh manusia. Teori Vygotsky ini menekankan bahawa kemahiran kognitif kanak-kanak berkembang melalui interaksi sosial Menurut Vygotsky, interaksi sosial antara kanak-kanak dengan orang di sekeliling mereka dapat meningkatkan perkembangan mental, bahasa dan sosial mereka. Bahasa merupakan alat pengantara yang penting bagi menyokong perkembangan kognitif kanak-kanak. Hal ini dikatakan demikian kerana kanak-kanak mula didedahkan kepada bahasa sejak lahir lagi dan pemerolehan bahasa tidak berlaku tanpa interaksi sosial. Vygotsky terkenal dengan idea zon perkembangan proksima ZPD dan konsep perancah atau scaffolding. Pertama, ZPD. Menurut Vygotsky, beberapa kemahiran yang suka dilakukan oleh kanak-kanak boleh dijayakan dengan bantuan dan bimbingan orang-orang dewasa atau rakan sebaya yang lebih mahir. Secara ringkasnya, dalam ZPD terdapat had atas dan had bawah. Kedua, perancah. Scaffolding membawa maksud sesuatu kerangka yang menyokong proses pembelajaran individu dan konsep perancah berkait rapat dengan konsep ZPD. Konsep ini menerangkan perbualan dan interaksi ialah dua alat yang penting semasa proses perancah untuk kanak-kanak mendapat konsep-konsep baru melalui cara yang lebih sistematik. Kini saya akan menerangkan perkembangan bahasa behaviorism yang terbahagi kepada dua jenis teori. Teori pelaziman klasik yang dipelopori oleh Ivan Pavlov menekankan sifat kelakuan atau tabiat semula jadi. Teori ini juga menekankan pembelajaran sebagai satu perubahan dalam bentuk atau frekuensi tingkah laku. Teori pelaziman operan pula terbahagi kepada dua dan dipelopori oleh Tondit dan Skinner. Tondik berpendapat manusia belajar menggunakan kaedah cuba jaya. Manakala kajian Skinner pula menunjukkan pelaziman operan organisma bertindak balas terhadap persekitaran dalam proses pembelajaran. Bagi mengkaji tarikat manusia, Pavlov telah memilih seekor anjing untuk melaksanakan kajian beliau. Anjing tersebut dikurung di dalam satu kandang khas dengan kelengkapan loceng. Pada gambar pertama, anjing memberikan tindak balas iaitu mengeluarkan air liur apabila melihat makanan. Gambar kedua, Loceng dibunyikan tetapi anjing tidak memberi sebarang tindak balas tidak mengeluarkan air liur kerana tiada makanan. Gambar ketiga, loceng dibunyikan dan makanan diberikan kepada anjing. Anjing memberikan tindak balas dengan mengeluarkan air liur. Dan pada gambar yang terakhir, loceng dibunyikan tanpa makanan. Anjing memberikan tindak balas dengan mengeluarkan air liur. Anjing terangsang kerana setiap kali loceng dibunyikan, makanan akan diberikan. Kajian ini membuktikan bahawa tindak balas terhasil akibat rangsangan. Teori pelaziman klasik ini mengetengahkan tiga konsep penting seperti generalisasi, diskriminasi dan penghapusan. Perbincangan teori perkembangan bahasa ini diteruskan lagi dengan teori pelaziman operan yang dimulai dengan Tondik. Teori oleh Tondik ini juga dikenali sebagai teori cuba ralat. Teori ini membuktikan bahawa manusia dan haiwan belajar melalui proses cuba jaya. Ganjaran dan denda merupakan dua faktor penting dalam membantu pembelajaran manusia. Pembelajaran manusia berlaku mengikut hubungan antara rangsangan dan gerak balas serta motivasi, ganjaran dan denda adalah amat penting dalam proses pembelajaran. Jadual berikut menunjukkan tiga prinsip pelaziman operan yang digunakan oleh Tondi. Di sini saya tunjukkan model seekor kucing sebagai bahan kajian yang digunakan oleh Tondi. Kucing yang lapar dikurung di dalam sangkar dan makanan diletakkan di luar sangkar. Kucing itu melakukan pelbagai tindakan untuk melepaskan diri. Proses ini dinamakan cuba jaya. Kucing tersebut terpijak tuil pada sangkar dan pintu sangkar terbuka, lalu kucing menuju ke makanan. Kucing itu dikurung semula dan melakukan proses yang sama untuk melepaskan diri. Teori pelaziman operans Skinner pula telah menggunakan seekor tikus sebagai bahan kajian beliau. Seekor tikus yang lapar diletakkan di dalam kotak yang dilengkapi alat penekan pada dindingnya. Tikus berlari munda mandi kelaparan. Biji-biji makanan terkeluar kerana tikus tersebut terpijak alat penekan. Proses yang sama berulang sehingga tikus akan memijak penekan untuk mendapatkan makanan. Skinner kemudiannya memutuskan hubungan makanan dengan alat penekan menyebabkan makanan tidak lagi keluar. Tikus akhirnya berhenti dari menekan butang tersebut. Implikasi penting yang diperoleh melalui kajian ini adalah pertama, tingkah laku haiwan di dalam kotak boleh dikawal dan gerak balasnya boleh diperhatikan dan direkod. Kedua, kajian ini membawa beliau kepada penggunaan teori pelaziman operan dalam aktiviti PDP atau pengajaran dan pembelajaran di dalam bilik darjah. Dan ketiga, teori pelaziman operan boleh diperkuat dan dihapuskan jika diberikan peneguhan sebaik sahaja gerak balas itu ditunjukkan. Jadual akhir sekali menunjukkan rumusan teori pelaziman operan Skinner. Sekian video perbincangan saya tentang tiga teori perkembangan bahasa iaitu teori nativism, teori interaksionism dan teori behaviorism oleh pelbagai tokoh yang hebat. Terima kasih.